Okey, kita kena cakap anak-anak yang kita nak pergi majlis hari jadi. Tapi tak ada masalah lah, harap-harap. Memang teruk betul dengan Stefan dengan indoor playground hari tu. Baik kita cari babysitter kan? Alah Claudia, tambah belanjalah pula. Tak payahlah. Nampaknya saya kena jaga Emma dengan Hana lah. Hari tu pun saya jaga diorang. Kan bagus? Hai korang, saya ada news untuk korang. Saya kena jadi babysitter korang lah. Lepas ni Mama dengan Papa datang cakap kat korang. Yulian, betul ke diorang cakap macam tu? Kakak tak percayalah. Hari tu pun diorang tak happy dengan awak. Yelah, cuba korang fikir. Siapa yang patut jaga korang? Saya lah sebab saya paling cool kat villa mewah ni. Kakak tahu siapa? Kakak lah sebab kakak kan sulung. Sekarang dah tiba masa. Yulian, Emma, Hana. Saya harap diorang okey lah. Okey anak-anak. Hari ni, Mama dengan Papa nak pergi majlis hari jadi. Harap-harap korang faham lah. Yelah, saya faham. Semua okey je. Saya akan jaga diorang berdua ni. Have fun korang. Kalau nak, saya pun boleh jaga diorang ni. Korang kan percayakan saya. Mama Papa kan tahu saya ni anak sulung. Saya lah yang paling bertanggungjawab. Saya teringin nak jaga diorang. Mama rasa tak ada siapa yang bertanggungjawab. Tapi mungkin awak lah, Hana. Boleh tak awak tolong jaga diorang? Boleh. Tengok Yulian, takkanlah awak nak jaga kita orang. Mana ada sebab awak yang sulung. Hari tu saya lah babysitter terbaik. Baiklah anak-anak, kita orang nak pergi dah. Tapi kita orang takkan ambil babysitter. Betul tu. Nasib baik tak ada babysitter. Semua akan okey je. Saya boleh jaga diorang ni. Alah Hana, awak takkan jaga diorang lah. Awak kan yang paling muda. Mestilah Yulian yang akan jaga korang. Dia kan sulung dan paling bertanggungjawab. Mama percaya you kan Yulian. Yulian memang boleh diharap. Dia tahu kan takkan ada benda teruk akan jadi kat rumah ni. Baiklah korang semua boleh ikut saya. Hari ni kita ada banyak aktiviti. Apa dia? Saya tak nak buat apa-apa dengan awak lah. Awak boleh lupakan je. Saya nak masuk bilik saya. Saya rasa tak bagus lah Yulian selalu kena jaga kita orang. Saya tak boleh nak keluar dengan kawan-kawan saya pun. Baik saya main tablet saya je. Yulian tak boleh cakap apa-apa. Emma, boleh tak kita main patung sama-sama? Hana, janganlah kacau. Awak ni suka kacau je lah. Kakak tak ada mood. Saya suka mengacau. Mana adalah. Saya dah besar lah. Baik-baik. Tepi sikit. Alah, kan kakak dah cakap. Kakak tak nak main dengan awak. Biarkanlah kakak sendiri. Alah, Emma. Ada tempat lagi dalam kereta kuda ni. Awak boleh main sekali. Alah, kakak tak nak main lah. Awak kenalah faham. Biarkan kakak sendiri. Emma, tolonglah. Bolehlah saya tengok. Bolehlah saya main. Tak boleh. Sekarang keluar dari bilik kakak. Kakak dah cakap 100 kali, Emma. Alah, adik-adik gaduh lagi. Siapa yang kena selesaikan semua? Mestilah abang sulung Yulian. Hai korang, janganlah gaduh. Kita boleh main bertiga. Yelah Yulian, saya nak main dengan awak. Semua main sama-sama. Baiklah, bagus pilihan awak. Abang memang ada banyak idea bernas. Jomlah ikut abang. Bagus, baik awak ambil budak mengacau tu. Sekarang korang boleh biarkan saya sendiri. Yulian, apa yang kita nak main sama-sama? Kita boleh main apa ya? Abang ada idea, tapi abang perlukan Uncle Stefan. Awak cari handphone awak ke Yulian? Ada kat sini lah. Awak ada mesej daripada kawan baik awak Mia. Yelah, Mia memang kawan baik saya pun. Sekarang keluar dari sini. Bagi handphone abang. Abang nak call. Ada penting ni. Mesti awak nak call Mia kan? Call Mia? Taklah. Abang ada urusan lah. Lepas tu kita boleh jadi yang paling cool kat sini. Alah, sekarang saya main sorang-sorang lah. Emma tak nak main dengan saya. Yulian pun tak nak main dengan saya. Uncle Stefan, Uncle ni memang boleh diharapkan lah. Terima kasih sebab datang cepat. Yelah, Uncle tak faham sangat apa yang awak nak Yulian. Tapi Uncle dah bawa semua benda. Uncle tahu awak ni bertanggungjawab. Mesti awak dah bincang dengan Mama dan Papa awak kan? Uncle Stefan, muka saya ni macam muka penipu ke? Saya takkan buat macam tu lah. Mestilah saya dah bincang dengan Mama dan Papa saya. Macam ni ke? Macam ni ke yang awak bayangkan? Pool yang tak basah? Yelah, memang macam ni. Terima kasih. Baiklah, Uncle pergi dulu. Bagitahu Uncle bila awak dah siap nanti. Ni memang perfect lah. Selamat pula tu. Sekarang bolehlah Hana masuk sini. Dia tak boleh berenang. Hana, Emma, korang boleh turun bawah. Abang ada surprise. Yulian panggil lah. Yelah, kita orang datang ni. Saya rasa dia ada pool lah. Saya dengar dia panggil dari situ. Saya dah pakai baju mandi. Jom, Emma. Kakak tak nak ikut lah. Berapa kali kakak nak cakap ni? Yulian, saya dah ada kat sini. Hai. Apa benda ni? Hebatnya. Ni pool yang boleh masuk. Tak payah pakai pelampung. Bagusnya, lembut betul. Terima kasih, Yulian.
Awak memang abang yang terbaik. Tapi mana Emma? Dia kena dengar cakap abang lah. Bila lah abang cakap dia kena turun, dia kenalah turun. Mana boleh macam ni? Dia jumpa kawan tanpa bagi tahu abang dulu. Saya tak payah nak bagi tahu apa-apa lah Yulan. Awak bukan mama atau papa. Mestilah awak kena dengar cakap abang. Abang ni sulung. Awak kena buat apa yang abang suruh. Kalau abang dah sediakan benda yang cool, korang semua boleh join. Malik pun awak boleh join. Oh cool, terima kasih. Tapi saya tak pakai baju renang. Tak ada masalah. Untuk pool ni, awak tak perlukan baju renang pun. Sekarang, awak dah abang dah tukar fikiran. Emma, awak tak boleh masuk pool. Melainkan awak bagi abang tablet. Tablet awak tu. Coolnya, saya tak pernah tengok benda ni. Hai Malik, ni Yulian buat untuk kita orang. Hebat kan? Masuklah. Rasa dia memang hebat lah. Memang selesa. Tu dia pengajaran awak daripada abang sulung. Mesti awak tahu, abang tengah marah ni. Awak boleh lupakan je lah Yulian. Saya takkan bagi tablet saya ke awak. Saya tak nak dengar cakap awak. Baguslah, saya boleh duduk atas sorang-sorang. Apalah Yulian tu. Wah, memang hebat lah. Seronok betul. Alah, dia orang macam tengah seronok je. Saya pun nak pergi bawah lah. Yulian memang garang lah. Saya nak bagi dia tablet saya. Bolehlah saya masuk pool tu. Ni dia tablet saya. Boleh tak saya masuk sekarang? Baiklah, abang ambil ni. Hari ni memang hebat lah untuk saya sebagai abang. Kalau saya fikir balik, memang saya patut dengar cakap Yulian. Memang betul apa yang dia buat tu. Yeay, memang berbaloi lah saya bagi tablet saya tu. Saya harap saya akan dapat tablet saya balik. Semua ni idea Yulian. Yulian memang abang terbaik kat dunia. Abang ni memang abang yang baik. Memang patut macam ni selalulah. Tak ada masalah pun. Tapi apa kena kat belakang tu? Hana, awak buang air dalam pool ke? Taklah, dalam pamper saya lah. Saya takkan masuk pool ni dah lah. Kenapa pula? Bukan apa pun. Yulian, saya tak nak jadi awak lah sebab awak kan abang sulung. Jadi awak kenalah bersihkan. Alah, abang yang kena tukar pampers sana ke? Alamak, saya dah boleh bau pun. Busuknya. Kalau lah saya bukan abang sulung.